사장님. 你走路啊嘛，走路啊，不落啊，我你不落。Kita nak try rock terbaru daripada AXP Razor. Okey, yang kita try 818 LB, okey. 6 kaki 3. So kita akan cuba hanyikan rock Razor ni. Razor AXP. Okey. Jom. Lo ni ready man? Ah, nampak. Oh, ni. Jauh sangat apa tu? Tak asal lah, Mat. Tu kan? Tak asal tu. Okay, saya tukar. Spinner blade, spinner blade. Tengah-tengah luar ni. Lambat. Aduh. Ni buih dia ni. Kan? Ish. Tidak. Oh, tu. Guna. Balik. Ya, ni buat perut ni. Ya. Dia pala mak. Ketuk. Mek ni. Mek lawan juga. Ketuk dulu nak dia. Ha, ni. Ketuk mak. Weh, apa pecah tu, pecah. Kena matang, Mak. Alhamdulillah, lesen. Ambui, nek ni tu kan. Oh, dah abad dah. Yang ni bapak lah, Mak. Dia ketuk tu. Pulang ni. Tu kan, Mak. Dia duduk dari tu lah. Okay, Tok Mam pertama untuk Rock Razor ESP.
Papa. Seh anggaran dalam 1 kilo lebih dah, mak. 1 kilo lebih. 2 kilo lah. 2 kilo. Okey, teman-teman kita untuk hari ni, so kita akan release dia balik. Mantap. Papa gube. Okay, kita tinggal ibu tadi eh. Tak timbul-timbul eh. So, kita try belingkah lah. So, kita cuba pakai bass blade dari ASP Ultimate lah. Okay, cuba. Tu kita jumpa tumpuk anak ayah eh. Terah pujuk ni ah. Tu ah. Mana balik lepas ah? Balik lepas ni. Ni. Dah suara ingat sat tadi. Tiba tu. Ni. Angin tu. Yang kita duk kena rock main belum ni. Nak pergi hala betul. Pergi muka jauh. Sekejap ni, hujan. So, kita masih nak ronda cari tompok anak. So, kalau kita tengok ni. Angin berubah lah. Hujan boleh main bila-bila masa. So kita cuba tengok. Kalau kata hujan ni kita terpaksa berhenti. Angin padu ni, angin padu. Dia apa tengok tadi, pukul 3.42 eh. 3.42. Macam luk lah kalau mau tengok. Kalau ayak tu, macam luk lah kalau mau tengok. Jadi kita tengok lah keadaan macam mana. Kalau tak ok kok. Kita sebab tak berhenti kat ni lah. So yang itu kalau apa tengok lah ni Pukul 6 lah. Baru hujan berhenti. So kami nak try lah keluar. Try lah cari tercebi serat yang sisa-sisa baki masa eh. So kita tengok lah sekejap macam mana. Hari berapa kita ada lagi. Kita berapa tengok lah no. Berkabut lah tu. Petang. Jom. Ini apa kita ada lagi. Let's go. Oh, bujang. Merah. Oh, ni kan? Tu, ibu naik tau. Oh, tu. Tabuh ni, selesai masalah kita. Bismillahirrahmanirrahim. Nak jumpa. Ready. Okay. Oh, berani. Okay. Merah tu.
Bering potong buih tu lah. Sikit lah. Sikit lah, sikit lah. Korek. Hujung mana? Oh. Oh, wow. Sikit lah. Dia ambil hujung lah. Noh. Tak apa, tak apa. Dia ambil dulu tu, syok lah sikit. Tak ada, dia makan tau. No. Degup tu eh, no. Dia ucuk lah, no. Tu. Cuba lah sekali lagi, Mat. Ini lagi. Ini buka elok kan. Alhamdulillah. Mudah, Mat. Mudah. Aduh. Tadi kena teruk. Tadi kena teruk. Dia balas lagi tu. Balas. Boy. Oh, makan macam tu lekat. Elok kan. Senang. Tuman kita yang kedua. Untuk hari ni setelah lucu lepas tu naik balik. So kita akan release dia balik lah. Okay. Terampuk. Oh, wow. Anak pun turun nak nampak bayang lama. Dari pagi lu makan macam ni ke senang? No. Dia rasa dia rasa dia ambil tu memang dia berat lah. No. Tunggu sembak lah. Karau dia kayuh tu rasa, oi berat dah. No. Lagi terus lah. Kayu dok rasa berat tu kan. Dia dari pagi tadi duk duk. Slow. Ha. Oh. Dari tadi dia gempak, Tomang gempak pagi ni. Cuba noh. Ingat lepas hujan dia dah lapak betul-betul. Tu. Potong sekali lagi kan? Boleh tak? Boleh. Duduk minta tu lah. Ini kasak air. Hmm, kasak. Dengan beri cari ni. Oh, lu, Mat. Ada. Aduh, hebat dia makan macam tu. Rok hanyir, rok hanyir, rok hanyir. Okay, gang. So, kalau kau tengok lah ni, kuih lah. Jujur kan, aku jujur. So, kami nak gerak balik lah.
gerak balik lah. Alhamdulillah, kira bola tu dia bagi kok. So, kira untuk hari ni, untuk Mama Toman memang tak ada rezeki kan, memang tak ada rezeki. Last kali tu memang dia dah makan tapi tak ukap cantik. Tak ukap cantik, dia lucuk juga. Dia memang tak mau bagi lah hari ni. Tapi hari ni memang syok lah, tumpuk anak ni kira jumpa. Banyak lah, jumpa banyak. Tapi orang kata apa, banyak yang bagi respon tapi tak ambil betul lah, tak ambil betul. Okay, so bagi aku untuk rok ni, okay lah, boleh pakai. Boleh pakai, memang boleh pakai eh. Boleh pakai. So, mungkin kalau lepas ni, kalau aku nak pergi Toman, aku akan guna foundation yang keras sikit lah. Ataupun 10-25 razor rok ni. So, kalau apa berminat dengan rok ataupun barang-barang ASP, apa boleh tengok ahli kat bawah tu kerjakan. Okay, macam biasa kan, kalau apa nak mungkin dengan Mat, tekong Mat tu ni, apa boleh tengok lah. Lepas tu aku kerjakan kat bawah tu. So, sampai sini aku dulu boleh ni, testing di Gubeh Kedah. Dan semoga kita berjumpa lagi di video-video akan datang.